Sebenarnya kalau anda menggunakan Google Classroom, ada cara yang lebih mudah untuk anda tanda assignment ataupun hasil kerja student anda melalui Google Classroom. Jom kita tengok macam mana. Kita guna phone je. Let's get started. So macam mana kita nak buat? First kali kita kenalah download apps untuk Google Classroom tu. Kita pergi dekat Google Classroom and then kita install. Dan saya dah install dah. Okay, so bila saya open, pastikan dah masukkan Google Classroom punya account. Dia akan sync automatic. Saya punya ni dah synchronize dah. Saya tunjuk contoh saya nak ambil daripada kelas ini. Dan saya nak tanda assignment pre-lab dia orang. So kita tengok dekat classwork kat sini. Saya nak tanda dia orang punya pre-lab. Okay. Katalah saya ambil seorang student ni, Afrina. Dan saya ambil dia punya pre-lab, jawapan pre-lab dia. So kat sini jawapan dia. Saya nak tanda kat sini saja. Tapi saya perlu buat adalah saya perlu tekan ikon pen. Dan daripada ikon pen ni akan keluar dekat bawah ni. So saya ambil pen. Saya ambil warna merah dan saya boleh tukar diameter. Katalah diameter saya nak ambil besar sikit. Sekarang saya boleh start tanda. Betul. Ini sangat bagus kalau ada tablet lah, especially kan. So guna pen je. Kalau tak boleh guna tangan saja. Nak pergi ke page yang seterusnya, tekan yang ni. Tanda dan ialah disema. Ini contohlah. Jadi nak save apa yang perlu kita buat, kita pergi dekat button 3 ni, 3 dot, tekan dan save. Lepas tu kita boleh ambil yang ni dan return saja kepada student kita. So itu sajalah. Sambil baring pun boleh buat. Thank you.